kita nak pergi Melaka sekarang. Kita kat RNR Dekil. So kita nak gerak ke Melaka. Jom. Okay, kita dah sampai dekat bandar Sidi Melaka kan? Balik Sidi Melaka kan? Kita di Pantai Batu Fai, tapi di bawah MZ. Saja nak santai-santai. Okay, kita dah sampai ke Melaka. Okey, macam mana ride hari ni? Oh, hari ni. Okay. Assalamualaikum. Hari ni alhamdulillah kita selamat sampai di Melaka. Sekarang kat pukul 12, hampir pukul 12 sekarang di Pantai Kelebang. Okay. So, kita akan santai-santai hari ni. Terima kasih. Jangan panjang sangat je. Jangan panjang sangat pula. Eh, jom lah. Kau kena asyik. Kau kena asyik eh. Lapar eh. Macam? Kita jadi awet Melaka, Yom. Awet Melaka. Mari. Tak nak air Selangor dah? Tak nak. Tak pandang. Yeah. Assalamualaikum. Sekarang kita sampai di Pantai Kelebang. Lepas ni kita akan jalan-jalan cari makan. Lepas jalan ni jalan cari makan, mandi pantai. Mandi pantai di sana. Jom. Sekarang kita nak pergi minum air. Mari kita minum kerasyik. Kalau nak kerasyik kat mana-mana lah. Kita cari lah kat sana ke, kat sana ke, dekat sana ke. Jom. Okay guys, kita sekarang dah sampai ke Melaka. Hampir 2 jam lebih kita nak nampak sesuatu. Kita banyak berdekat lah. Kalau kita cari kita nak kerasyik, kita lepak-lepak. Baru kita pakai asam pedas ke Melaka. Jom. Ya, jom. Kita dah sampai ke Pengkalan Balak. We'll be right back.